adalah satu insan ni kata, eh, meluatlah tengok you asyik post-post makan ni dalam mu'alaf baru, eh, dalam masuk Islam. Apa, kenapa tak nak tunjuk you bersolat ke pergi terawih? I was like, inilah another example to me yang buat I takut nak bagi tahu semua orang I seorang Islam. Doesn't mean bila I jadi seorang Islam, I kena tunjuk satu dunia yang ni pergi solat, yang I buat terawih. Bukankah benda tu antara you dengan Allah? Assalamualaikum, nama saya Michael Ang. Apa khabar? Sebenarnya saya telah memeluk agama Islam lebih kurang setahun setengah dah lah. Kalau masuk raya ni setahun setengah. Sebenarnya semenjak saya umur 14-15 tahun, saya dah mula menanya Tuhan mana satu? Sebab saya memang percaya dalam dunia ni ada satu Tuhan je. Tapi Tuhan mana satu? Sebab saya dilahirkan dalam keluarga Cina yang mengharungi hidup dalam dengan Buddhism. Dan juga saya tahu tentang Catholic, tentang Bible, tentang Judaism, semua ni. So saya mula menanya, mana satu yang betul? Sebab semua orang ada Tuhan. So mana satu Tuhan yang betul? So daripada hari itu, saya mula membaca banyak. Saya baca sutra, saya baca Bible, saya baca Quran, Torah. Semua saya baca. Kebanyakan saya dapati semua mempunyai persamaan. Mempunyai persamaan yang hampir sama. Tapi mana satu yang betul? So, saya asyik tertanya-tanya soalan tu. Lepas macam umur 16-17 tahun, macam tak jumpa lagi. So, akhirnya saya buat keputusan yang apabila saya berdoa atau meminta sesuatu atau nak bercakap dengan sesuatu, cakap dengan seseorang yang paling penting dalam dunia ni, itu Tuhan, saya panggil The One. Saya selalu kata, mana satulah. Mana satu, you yang confusekan I kan? So, mana satu, you dengarlah. You lah sebenarnya I sembah sekarang atau I nak berdoa atau I nak bercakap. Sehinggalah 2 tahun lebih, dekat, kalau nak kira ni dah hampir 3 tahun, bila I dapat satu mimpi. Saya masuk dalam Kaabah. So, daripada situ saya mula mendalami lebih dalam mengenai agama Islam dan tanya orang, semua tu. Dan lepas tu, I dapat satu petunjuk. So, lepas petunjuk tu, I decided to memeluk agama Islam. Perasaan I, bila I convert to Muslim, bukan sebab paksaan orang atau sebab orang sekeliling I, sebab I banyak kawan Melayu, bukan sebab tu. Tak ada orang pun yang boleh memaksa I memilih sesuatu. When I make a decision, it's because apa yang I tahu and apa I sedar and apa I rasa. I tak kisah apa orang sekeliling cakap. I cuma tak nak dengar perkataan negatif. Sebab tu ajalah I sembunyikan kenapa I telah memeluk agama Islam. Sebab I rasa orang Malaysia terlalu judgmental. I tak nak dengar orang kata, dia peluk agama Islam ni nak certain advantage. Nak dapat lagi projek lah. Dia masuk ni untuk menjadi lagi famous. Dan lepas tu nanti buatlah show, talk show ni dapatlah duit. Sedangkan I tak buat benda tu. Sekarang pun, keadaan I sekarang, orang dah mengata-ngata. Kehidupan I daripada umur 21 hingga sekarang adalah sama. Walaupun I telah memeluk agama Islam, sama. Sebab I memang tak minum. I memang lepas 21, I memang tak pergi club dah. I come to a point bila I umur 21, I tersedar. Itu pun sebab satu benda yang I nampak yang buat I sedar immediately yang sampai bila aku nak pergi club ni. So, I memang sebenarnya dari kecil memang tak makan babi. Okay. So, to me tak ada beza. Cuma yang bezanya ialah kalau dulu bila saya nak bercakap dengan Tuhan, saya bercakap masa saya tengah sebelum saya tidur, saya bercakap dengan The One. Tapi sekarang saya ada cara, saya boleh solat, berdoa. At least, tapi one thing I'm glad sekarang bila saya dah memeluk agama Islam ialah saya dah tahu nama Tuhan yang saya sembah, iaitu Allah. That is the most important to me. To me, I rasa I amat bertuah and very lucky. My family very supportive. Macam ibu, ayah I dah meninggal. Ibu bila I bagi tahu yang I dah masuk Islam, dia senyum je. Dia kata good for you. You know, macam adik-beradik I semua terima dengan terbuka. Kalau you nak tahulah sejauh mana penerimaan mereka, macam last year bila I dah convert Islam and my first raya, ada cuma 2-3 orang je yang tahu.
So 2-3 orang tu semua balik kampung, I kat KL. So raya tu of course I alone lah. Then I dapat satu call daripada mum I, kata datang rumah for lunch. So I ingat macam lunch biasa lah, pakai seluar pendek, pakai t-shirt pergi rumah dia. Bila pergi rumah dia, surprise, abang-abang I dengan kakak-kakak I dengan apa ni, mother I, dia orang semua pakai baju Melayu, pakai tu, dia ada lemang, ada rendang. Dia kata, oh, we are doing a raya for you. So I celebrate raya dengan dia orang. So itulah tahap penerimaan my family, if you want to know. Yang paling menyedihkan, bila semenjak I convert to Islam, banyak posting I buat ke IG. So banyak orang yang komen tu, you know, salah satu tu adalah satu ni yang bila Lofa buat launch tudung dia di Zouk. Okay, I bukan nak defend Lofa. I bukan nak defend Lofa. So I buat a video, tapi I guna salah perkataan. I kata itu ialah event space. You nak buat apa pun boleh kat dalam situ. Bila I komen tu, I kena hentam teruk daripada orang ni semua yang kata, you bukan Islam, apa you tahu? Benar-benar tu, you China cafe, you tu, you ni. Macam-macam lah. So, I cuba explain lagi satu video. I kata, events macam mana I explain tadi. Tapi mereka, they are being so judgmental, yang bila diorang dah judge, diorang takkan ubah fikiran. Kadang-kadang macam nak tulis je masa tu, kau ingat kau ni Allah ke? Setahu I, Allah je yang boleh buat benda tu. Bukan you. Biar kalau you nak maki I, you boleh maki I. Tapi I expect you, you bagi tahu dengan elok. Macam baru-baru ni, bila kita mualaf, kita baru masuk, nak praktis lidah ni tu cakap bahasa Arab tu, apa-apa seksa benda tu. Kadang-kadang, dia kan ada tonation dia up, down, mustaqim, tu semua tu kan. So macam susah. Daripada I menyusahkan diri and sampai I tak nak solat, lebih baik I buatkan senang, I buat Al-Fatihah, I buat dalam bahasa English. At least I do what is needed. Ada satu ustaz ni tulis surat kepada I. Dia kata, Michael, benda ni kena Al-Fatihah. Tapi cara dia nak cakap dengan I tu, it's good. You explain to me. You tak kata, eh, you. Ada juga orang yang DM kata, ah, ni sekejap lagi murtad lah ni. Yang dia masuk ni untuk famous je. Ada orang bagi I Quran. Dia Quran tapi dia ada satu penunjuk tu digital. So bila I buka tu, I kata, dalam video tu I kata, oh, I tak boleh pegang Quran ni sebab I tak ambil I wuduk lagi. Tapi I review lah benda tu. Orang dah mula mensekolahkan I. You know? Itu digital, apa nak ambil air wuduk? Kalau tak tahu, janganlah pandai-pandai. Tapi dia tak tahu, benda Quran tu is dalam bahasa Arab. Yang digital tu ialah dia punya pointer tu, yang bila you letak benda tu, dia akan, so benda tu tetap semua dalam Arab. So memang I kena ambil air wuduk, macam lah I tak tahu. Adalah satu insan ni, kata, eh, meluatlah tengok you asyik post-post makan ni, dalam mu'alaf baru, dalam masuk Islam. Apa, kenapa tak nak tunjuk you bersolat ke pergi terawih? I was like, inilah another example to me yang buat I takut nak bagi tahu semua orang I seorang Islam. Doesn't mean bila I jadi seorang Islam, I kena tunjuk satu dunia yang ni pergi solat, yang I buat terawih. Bukankah benda tu antara you dengan Allah? So benda-benda macam tu sebenarnya buat orang akan jauh daripada Islam, buat orang akan takut. Cuma last year, when I memeluk agama Islam, was my first puasa. Alhamdulillah, I dapat buat hampir penuh. I kantoi 6 hari. Sebenarnya sebab the way I kehidupan I, puasa is not a big problem. Sebab sebelum hari-hari pun, sebelum ni pun, I makan sekali sehari je. I makan dinner je. Sebenarnya Ramadan ni, selain daripada to me lah, semenjak I memeluk agama Islam bila my first time puasa, what it teaches me is tentang kesabaran. Tahap kesabaran. Imagine kalau you lapar, you kat set, orang buat hal. You nak maki pun, you jadi sabar macam, bapa nak maki, ada letak ada air, boleh minum semua ni. Sabar. Kesabaran. Dan juga, mengingatkan kita tentang betapa lakinya kita. You know, yang kita ni ada, kita tahu 7.20 kita akan buka puasa, kita tahu ada makanan kat situ. Macam mana pula kalau you fikirkan orang yang tak tahu bila dia dapat makan? That is another thing that I learn. Dan satu lagi, berpuasa ni sebenarnya mengeratkan silaturahim antara kita semua ni, menjadikan lebih rapat. Kalau sebelum ni, katakan kalau dinner time, kalau dalam set kita shooting dinner time, satu akan angkat makanan, pergi sana, satu, oh, duduklah kejap.
Tapi bila berpuasa, semua akan berkumpul dekat situ. You know, it's another thing, dia mengeratkan silaturahim antara semua orang, keluarga ke, kawan ke, siapa je, orang yang kau benci ke apa, you tetap akan makan satu meja kat situ. So daripada situ, I rasa orang yang you benci pun you boleh suka. I nak kita semua mendalami agama Islam, kita tahu tu Islam apa, dan Islam tu mudah. Jangan complicated, jangan be too judgmental. Keimanan seseorang tu bukan untuk you tengok, it's between dia dengan Allah. Apa kata kita jaga diri kita sendiri, dan kalau orang tu salah, kita tegur. Tak payah nak menghukum. Tegur dengan hukum tu ialah dua perkataan yang amat berbeza. I rasa Allah mengajar kita untuk tegur. Allah tak mengajar kita untuk menghukum.